Kita ada tetamu, geng. Kita ada tetamu hari ini. Woi, Someh. Woi. Kamu apa? Kamu tinggal sini kah? Ini belum gogong nih. Baikul. Maka enggak pun. Oh, pancai kau ye. Oh ni macam so je ni. Oh, gila. Ia macam ia makan pucuk. Cukup kok. Ho. Oh, tinggi mu. Oh, dia dah rasa kami ke. Kang dia. Oh, dah kan. Oh, besar ni. Ketua ni ke ni? Oi. Kalau. Oh. Oh, satu. Hai, rasa pisang ni kalau buah. Tak ada kita ni kalau buah ni. Jangan ke demo ni dulu. Monyet benda. Oh, gitu bunyi. Oh. Pak. Besar tu. Besar ni ketubuh dia ni. Ni. Tu ketubuh dia. Oh, lagi dah. Oh, lagi dah. Thank you.
Wey, mu, nak baju. Wey, wey, nak baju. Oh, mati gitu. Binatang apa ini? Binatang apa ini? Oh, tidak tahu. Oh, lagi dah, lagi dah, lagi dah. Oh. Lagi dah. Oh, lupa. Oh, tak kena. Oh, tinggi rodo. Hey.